Terima kasih Dilaila. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani akan memberi tumpuan kepada pembangunan pertanian berasaskan ekspert. Menterinya, Datu Sri Ahmad Sabri Cik berkata ia merupakan asas yang amat penting kerana mampu memberi pulangan yang tinggi selain mewujudkan peluang pekerjaan dan sumbangan lain kepada ekonomi negara. Datuk Seri Ahmad Sabri berkata kerajaan akan terus memantau dan mencari jalan terbaik supaya kilang atau syarikat-syarikat pertanian berasaskan ekspor ini mampu beroperasi dan bersaing terutama sekali selepas perjanjian perkongsian transpacific TPPA kelak. Di mana kita akan mendapat pasaran yang lebih luas tetapi apabila pasaran yang lebih luas kilang-kilang kita mestilah kilang-kilang ataupun hasil kita hasil yang bukan sahaja dilihat dari segi murah bukan saja dilihat kita dapat bersaing dari segi harga tetapi juga faktor-faktor lain. Ini termasuk dari segi kebersihan, dari segi apa yang disebutkan food safety ataupun keselamatan makanan dan juga pengamalan amalan-amalan pertanian yang yang baik. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas melawat kilang pemprosesan makanan berasaskan laut QL Marine Products Sendrian Berhad di Kampung Bolong Tuaran. Datuk Sri Sabri turut menekankan bahawa ekspor produk pertanian ini dapat membantu meningkatkan keupayaan imbangan perdagangan negara, seterusnya membantu mengukuhkan mata wang negara. Dalam perkembangan lain, Datuk Sri Ahmad Sabri membawa permasalahan berhubung sistem kabotaj yang dikaitkan dengan kenaikan harga barang di Sabah. Jadi ini juga antara perkara yang uh, saya akan apa ni kemukakan uh, ke pihak apa ni uh, kabinet dan juga pembuat dasar uh, kerana uh, ini adalah sistem lama eh yang yang perlu dilihat kembali Kilang pemprosesan makanan berasaskan laut ini merupakan antara syarikat terbaik di negara ini yang mampu menghasilkan perolehan sehingga 120 juta ringgit setahun dan 80% hasilnya adalah untuk tujuan ekspor. Proses pendaftaran baharu dan pengemaskinian permohonan bantuan rakyat Satu Malaysia BR1M di Sabah berjalan lancar. Antara tumpuan pemohon adalah di kaunter Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN Pusat Transformasi Bandar UTC Kota Kinabalu. Menurut Pegawai Perhubungan Awam LHDN, Christine Sundang, dianggarkan 500 orang hadir setiap hari bagi mendaftar dan mengemaskini permohonan BR1M bagi pembayaran tahun depan. Tinjauan kru RTM di kaunter LHDN UTC Kota Kinabalu mendapati pemberian BR1M mendapat maklum balas positif daripada orang ramai terutama bagi mereka yang berkeluarga. Alhamdulillah bagus juga boleh melarikan beban. Saya ucapkan berterima kasihlah kepada Perdana Menteri kita. Baguslah sebab ada juga membantu kan kalau kita ada anak-anak ini untuk untuk membeli baju-baju pakaian-pakaian sekolah kan kalau anak pun ramai kata orang belilah membantu alhamdulillah lah. Uh, ini kali ketiga sudah. Kali ketiga sudah terima. Ini kepada yang berumah tangga dan yang ada anak sekarang ni yang mungkin dalam tiga orang, empat orang anak kan. Jadi dia Brim ni lebih banyak membantu kepada uh, pada rumah tangga lah. Uh, terutamanya kepada isteri yang tidak bekerja. Satu yang baik untuk um, rakyat Malaysia, bantuan setiap tahun dan mungkin boleh mengurangkan beban rakyat. Mereka turut bersyukur kerana pemberian itu sedikit sebanyak melegakan pemandangan kosara hidup pada masa kini dan berharap program bantuan kerajaan ini akan diteruskan pada masa hadapan. Atlet sabah diingatkan supaya sentiasa berusaha gigih bagi mencapai kecemerlangan dalam bidang sukan yang dicuburi. Menteri Belia dan Sukan Dato Haji Taufik Abu Bakar Titingan berkata, tiada jalan pintas bagi seorang atlet untuk mencapai kejayaan tanpa usaha dan kerja keras. Datuk Haji Taufik berkata disiplin juga memainkan peranan yang amat penting bagi seseorang atlet untuk melangkah jauh dalam bidang sukan yang diceburi. Beliau juga mahu atlet di negeri ini jadikan jago sukan badminton negara Datuk Lee Chong Wei dan ratu squash negara Datuk Nicole David sebagai penanda aras untuk pergi ke peringkat yang lebih tinggi. Datuk Haji Taufik menyatakan demikian ketika berucap merasmikan perlawanan akhir bola tampar dan perlawanan bola sepak Piala Presiden di Semporna. Dalam kejohanan bola tampar sebanyak 18 pasukan lelaki dan 8 pasukan wanita mengambil bahagian. Manakala perlawanan akhir bola sepak Piala Presiden, pasukan Belia Larapan FC menewaskan pasukan Warrior FC menerusi persepakan penalti. Seterusnya, kita ikuti paparan pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam dairi hari ini. Bermula pukul 7 pagi tadi, berlangsungnya Majlis Sambutan Maulidur Rasul Peringkat Daerah Kota Blut di Dewan Masyarakat Tun Said. Majlis dihadiri Menteri Komunikasi dan Multimedia Senator Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Tun Said Kroak. Seterusnya pada pukul 7.30 pagi Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ahmad Sabri Cik melawat ladang lembu tenusu di Kampung Bomboy Keningau sebelum ke Pasar Tani Keningau untuk meninjau tapak projek Pasar Tani pada pukul 3 petang. Akhir sekali pukul 8 pagi berlangsungnya majlis serah terima tugas Pesuruhjaya Polis Sabah di Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah di Kepayan, Kota Kinabalu. Baiklah.